bagi memperkemas jentera perkhidmatan awam patukan pertugas khas reformasi sektor awam ditubuhkan bagi membantu menyelesaikan urusan yang tertangguh dan menyegerakan pelaksanaan projek serta penyampaian perkhidmatan kepada rakyat STAR telah berjaya melaksanakan projek rintis mengurangkan kesesakan serta tempoh menunggu pesakit di zon hijau Jabatan Kejemasan dan Trauma Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang Selangor dan akan diperluaskan kepada hospital lain. Tempoh kelulusan PAS Expatriate telah dikurangkan daripada 87 hari kepada hanya 5 hari untuk syarikat yang memenuhi kriteria. Manakala kaedah pembayaran tanpa tunai bagi menangani rasuah akan diperluas. Keempat, Alhamdulillah Malaysia terus unggul sebagai antara negara Asia yang paling berdaya saing dalam persaingan global. Kerajaan turut mensasarkan Malaysia untuk menduduki tangga ke-20 teratas dalam sub-indeks kecekapan kerajaan dalam IMD World Competitiveness Yearbook pada akhir tempoh RMK12. Bagi memperluas akses perkhidmatan awam kepada rakyat, kerajaan telah beralih kepada pendigitalan pendigitalan perkhidmatan yang diungkapkan sebagai kerajaan berteknologi termaju, GovTech. Bawah anjakan utama industri berasaskan teknologi dan digital. Inisiatif ini mampu menjimatkan kos, masa dan tenaga serta berhasil menunjukkan penerimaan yang positif dan mencatat kemajuan dalam pencapaian. IKR, Inisiatif Kemudahan Rakyat misalnya, membolehkan permohonan dibuat secara terus dalam talian. Sehingga 31 Ogos 2023, sebanyak 3776 permohonan IKR telah diterima. Penggunaan identiti digital nasional secara rintis bagi pengesahan identiti yang selamat dan terpelihara dijangka akan diluncurkan pada tahun 2025. Aplikasi MyJalan yang baru diluncurkan memudahkan rakyat untuk membuat aduan mengenai kerosakan jalan kepada kerajaan. Aplikasi ini telah menerima lebih seribu aduan. Ini merupakan petanda positif bahawa keterlibatan rakyat secara proaktif dalam gemblengan tenaga bersama kerajaan akan menghasilkan jaringan jalan raya yang selamat dan bermutu. Penegasan ke-12 mempertikat kekecekapan pelaksanaan dan pemantauan. Kerajaan sebagai kerajaan yang cekap dan tangkas mesti bekerja untuk memenuhi harapan rakyat menepati ciri-ciri al-khawi al-amin berdaya saing dan berintegriti dan hafizul Al alim pelindung yang beramanah dan berilmu insya-Allah kerajaan perpaduan akan melaksanakan strategi dan inisiatif yang direncanakan dalam KSP RMK 12 secara teratur bersistematik dan bertanggungjawab Tiga perkara pokok yang perlu diberi perhatian. Pertama, bersama-sama memastikan setiap anggota kabinet memantau pelaksanaan projek RMK12 agar rakyat mampu mengecapi nikmatnya tanpa berbelenggu. Pelan bagi pemantauan pelaksanaan kebijakan KSP RMK12 disediakan sebagai panduan bagi setiap kementerian dan agensi. Sebahagian daripada sasaran KSP RMK12 dijadikan KPI kementerian. Jatuh kuasa khas pemantauan KSP RMK12 ditubuhkan. Kedua, bagi projek-projek yang telah lama diluluskan, termasuk projek dalam rancangan Malaysia terdahulu, namun belum dapat dimulakan dalam tempoh yang munasabah, maka akan dibatalkan. Ini bertujuan memberikan laluan kepada projek-projek rakyat yang lebih mendesak. Ketiga, ingin saya mengajak semua anggota dalam kerajaan termasuk anggota pentad dan ketua jabatan agar sama-sama melaksanakan tanggungjawab dengan jujur dan amanah bagi memastikan peristiwa salah laku dan teguran audit yang telah dilaporkan dalam laporan ketua audit negara tidak berulang. Tuan yang dipertua, Lali yang berhormat, insyaAllah kita akan terus mengambil pendekatan aktif, mendengar dan melibatkan rakyat, menerima teguran supaya pelaksanaan RMK 12 dapat dijalankan dengan memuaskan dan membantu kita dalam merangka RMK 13.